Assalamualaikum. Selamat datang ke kelas Cikgu Yan. Okey, murid-murid, hari ini kita akan belajar topik jata negara. Okey, murid-murid, pada akhir pembelajaran nanti, murid dapat menyenaraikan lambang pada jata negara dan dapat menyatakan makna pada lambang jata negara. Okey, murid-murid, apa itu jata negara? Tahu tak? Okey, kalau tak tahu, jata negara merupakan identiti negara Malaysia yang telah diperkenankan oleh Raja-Raja Melayu. Lambang-lambang pada jata negara merupakan perlambangan negeri-negeri di Malaysia dan jata negara menjadi kemegahan seluruh rakyat Malaysia. Okey, murid-murid, jom kita kenali lambang pada jata negara. Bintang dan bulan mewakili agama Islam sebagai agama persekutuan. Bintang pecah 14 mewakili 13 negeri dan satu wilayah persekutuan. Empat warna mewakili Perak, Selangor, Pahang, Negeri Sembilan. Manakala lima bilah keris mewakili Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu dan Johor. Harimau melambangkan keberanian. Pokok Melaka melambangkan negeri Melaka. Pokok Pinang melambangkan negeri Pulau Pinang. Burung Enggang mewakili negeri Sarawak. Gunung Kinabalu mewakili negeri Sabah. Manakala bunga raya merupakan bunga kebangsaan Malaysia. Okey, cubaan kata bersekutu bertambah mutu yang ada pada jata negara bermaksud menyeru seluruh warga negara Malaysia untuk bermuafakat dan bekerjasama. Dan Malaysia akan menjadi gemilang terhasil daripada kerjasama dan pemuafakatan antara pemimpin dan rakyat. Tahukah murid-murid, lambang jata negara sering digunakan di bangunan-bangunan rasmi kerajaan. Selain itu, lambang ini ada pada kad pengenalan diri, sijil kelahiran, pasport, sijil rasmi dan surat rasmi kerajaan. Okey, murid-murid, tugasan anda kali ini ialah senaraikan lambang-lambang dan makna yang terdapat pada lambang jata negara. Hasilkan jawapan anda dalam bentuk grafik, bergambar, peta IT yang sesuai. Okey, murid-murid, semoga kita bertemu lagi. Teruskan belajar bersama Cikgu Yan. Bye, jumpa lagi. Assalamualaikum.